Wah, ini sama misalnya nih. Ini berapa? Hah? Wah, main saham, ha? Coba saya ini. Terbaik, terbaik. Lihat, lihat, lihat. Main saham. Wah, ini orang kaya, orang kaya. Oke, masuk. Oke, ini adalah video Project Rewiring Shah Alam Volume 3. Hari ketiga, kan? Ya, siap. Oke, soalan. Soalan. Siapakah dia? Siapakah namanya? Ha. Siapa jawab betul? Dapat dia. Itu soalan dia untuk hari ni. Cik Husaini jawab. Orang dah banyak jawab betul baru Cik Husaini jawab. Ha? Susah. Susah soalan mana orang kenal bagi topeng? Kenal bang, kepeng ni. Mana kenal nampak? Mana berkenal? Ha. Okey. Okey dekat sini. Okey. Kita dah buka, cumanya kena tukar DB eh. Tempat DB kena tukar. Sebab apa kena tukar nampak tu? Ada besi besar satu, besi ni tak boleh potong. Ada lagi kat atas tu. Oh. Tak boleh. Ini beam, memang beam. Tak boleh. Jadi kita tukar tempat lain. Dah cakap dengan pakcik tu? Dahlah. Okey, jadi kita akan tukar dekat sini. Dekat sini eh. Okey, patut pegang tin. Jadi Kim, okay, ini double PVC. Ni kabel double PVC 2. Ding tak payah. Ding pakai biasa. Tak ada ding, kabel ding tak ada double PVC. Ni double PVC. Ni double PVC 2.5 yang 2.5. Ha, jadi ni tak payah pakai paip. Jadi untuk kawasan-kawasan yang nak cantik macam tu. Betul. Tu nampak dia tali paip nanti rosak dia punya kayu tu. Ini kabel 10. Ada dua kabel lah. Ada dua kabel lah, kabel hijau pakai biasa lah. Zaman dulu pun orang pakai hijau tak ada WPC. Okey, ni kabel 10mm hitam ke hitam? 10mm hitam. Oh. Kamu ada beli 10mm hitam? Ni. Ah, ambil sini. Abang buat bisnes baru, abang nak mengabantin nak balik. Benda order, kita buat bisnes baru. Musang King Tempoyak. Ha, bisnes baru Musang King Tempoyak. Jadi saya nak benda uruskan. Cuma abang beli peti ais. Peti ais bil tinggi. Hari Sabtu, insyaAllah Sabtu semua datang rumah abang. Tolong pasang solar. Abang nak upgrade solar. Abang nak upgrade solar tu nak bagi power lagi tinggi lah. Supaya dia boleh support peti ais 24 jam. Okay, jadi insyaAllah bisnes baru kita adalah Musang King Tempoyak. Abang dah deal dengan tokai durian. Dia boleh bagi Musang King ke abang harga gila-gila rendah. Dia ambil untung RM1 je. Abang tahu abang dah sebih harga. Biasa Musang King harga dia dalam 65 ke 75 yang grade A punya kan. Sekilo. Ini dia bagi grade A yang sekilo gila-gila rendah, dia ambil untung dekat abang RM1 je. Tapi abang ambil banyak. Kena satu pot ke nak ambil kan. Ambil banyak. Tak ada masalah. Jadi abang balik ni abang nak order peti ais dekat Panasonic, mungkin 2 peti ais. Jadi hari Sabtu kena upgrade solar supaya peti ais tu 24 jam pakai solar. Kalau tak nanti bil melambung. Jadi lepas ni kita ada produk baru insya-Allah Musang King Tempoyak. Apakah produk kita? Musang King Tempoyak. Insya-Allah mudah-mudahan menjadilah. Soalan ke? Okey, tarik kabel. Kabel siap hari ni. Jom. Dah buka semua. Jadi dah pasang je. Oh, dah baik. Kenapa? Tak, dua tempat? Ini ada yang ada lampu. Oh, pakcik tu pun tak alis. Ini tu Izzat plaster lah. Tin, nampak tu? Dua tempat alis sini. Oh, lawa. Terbaik, terbaik. Oh, tak pasang ni. Kita take wire dulu. Clear tak ni? Clear. Oh, cantik tekan tak clear. Di atas jom. Cik Husaini okey eh? Okay. Cik Imran WhatsApp saya dia nak ikut. Kim, abang beli kabel tu RM110. Dia claim. Dekat saya? Ya lah. Kenapa pula? Ya lah, duit beli tu dekat Kim. Mana duit dekat abang? Apa? Jom. Cik Husaini okey je ni eh? Boleh eh? Okey, alhamdulillah. Okey, itu dia. Nanti kita jumpa. Dekat sini. Okey, sini pun dah pasang.
Tin, clear? Clear. Ni DB nombor 3. Okey, dekat ni kabel sini. Cumanya kabel ni kecil, ni kabel lama, boleh pakai balik. Kabel ni masih baik. Kabel 10mm. Yang ini hijau ni kecil sangat kabel bumi dia. Kita akan insya-Allah tak akan tarik kabel baru. Kabel baru yang besarlah. Jadi kabel bumi yang kecil tak boleh pakai. Standby je situ. Nanti. Okay, jom. Ha? Akhir apa? Akhir nak pasang 2 dB ke? Akhir nak pasang 2 dB ke? Ha? Besar, panjang. Jauh kan? Banyak kerja, besar kerja. Tapi sana kata tak cukup. Okey, kalau tak cukup, tambah di bawah. Kalau banyak dB pun, atas ni tak besar mana? Tapi ni, atas ni banyak guna kabel panjang sikit sebab dia jauh. Sini, kita baru jauh. Oh, jauh. Dia dah kena bijik ni, dah kena bijik. Okay, tak apalah, panjang tak apalah. Jadi, jadi okey. Atas ni perlu 2 dB ke? Satu, okay, tapi boleh lah. Okay, kalau tak muat, jangan tak jangan potong, nak tampal tak potong. Ambil tebuk, tebuk buat lubang. Macam dekat dekat projek dekat N Nunya Lamya Alif. Okey. Projek tu tebuk. Wah. Tambah bawah. Okey. Okey. Hei, dah hei ke belum? Dah hei lah. Wah, habuk, habuk, habuk. Okey, ini kita punya specialist, specialist. Patah muka, patah. Specialist kita nak buat hack, dia buat hacking, nak pakai file. Masuk black box, plaster, shielding. Ah, ini specialist. Okey, bang, boleh ya? Tepat-tepat lagi, boleh ya? Tepat ni, boleh ya? 3 hari saya lah, nak kena tampak. Budak dia tak cukup. Kalau saya tengok, kalau boleh cover, sebab saya banyak kerja nak buat ni. Saya banyak bagi tempat. Tadi saya dah baru dapat projek government. Government dekat Negeri Sembilan juga. Tak cakap mana. Tadi ke baru dapat projek government. Abang tanya nak laga quotation atau direct nego? Direct nego. Maksud dia kata problem dah teruk. Maksudnya dia nak kan specialist buat. Problem tu dah teruk. Dia dah orang lain dah try buat tak boleh. Faham tak? Lampu rosak, terbakar. Jadi direct nego. Tapi saya tolak je bang. Gila, dia government biasa nak laga quotation kan. Saya dapat direct nego. Berapa lagi je? Tapi kita tak cukup manpower, tak cukup. Tempat abang kena tolak. Kalau tak abang dah ke sana dah ini. Alhamdulillah dapat projek government tadi, direct nego. Berapa saya minta insya-Allah boleh dapat. Tapi buat apa kalau manpower tak cukup? Kita nak kerjakan, komitmen tak boleh, komitmen tak dapat buat cantik, nanti customer marah kita. Jadi saya minta pegawai tu mencari orang lain lah buat kontraktor lain kan. Ramai lagi kontraktor elektrik dekat Malaysia ni. InsyaAllah. Kalau tak boleh settle, take saya balik. Sebab kes teruk sangat. Tu kan direct nego ke saya. Kalau tak cukup, kalau member tu tak cukup, abang korang tengok kabel ke depan? Kena kabel, ha. InsyaAllah. Kalau tak cukup lah. Sebab saya tak nak ganggu abang kerja tu, banyak-banyak. Saya tak boleh janji juga. Projek banyak bang? Boleh tahan lah. Oh, terbaik. Projek boleh tahan. Projek banyak. Ini ada dua tempat lagi yang menunggu ni. Dua tempat? Mana? Pucung dengan Gombak. Yang saya settle dulu lah. Haa, tu saya settle. Nanti nak tengok macam mana. Sebab saya memang suka kita tengah run banyak projek. Tiga projek tengah run, saya tak. Melaka sini dengan satu lagi. Dua satu bulan dah ke Kelantan. Sini macam mana pun 19 kena siap. Sebab 21 semua ke Kelantan. Sebab Kelantan dia besar. Kalau tak cukup main bawah, abang tolong kan? Boleh. Kalau cukup, okey lah abang. Boleh abang. Saya tolong, boleh patut.
Abang payment apa nak saya bagi sekarang ke? Nak tak, abang. Okay, saya bagi sekarang. Nanti kalau saya nak beli pasir sekali ni. Pasir sini. Okey. Saja je buat kita kecoh sikit. Sebab hari ni kena beli, kalau tak besok dah cuti lah, tak ada kedai tutup, tak ada kedai buka. Orang Cina kan. Ha. Covid Cina raya ke? Raya lah. Covid di rumah lah. sorry jangan marah, jangan marah, gurau. Okey. Tok tu betin. Okey. Abang dah hack yang mana ni? Ni dekat. Kita je bagi main kat ya. Ni. Cuba. Cantik. Okey, bang. Bang. Hero Hindustan. Hero Hindustan kita. Ni belum buat lagi. Cuba. Ah, okey, cantik. Saya punya housekeeping kena bawa sebab saya buat produk baru. Saya ada buat bisnes baru. Terbaik. Okey. Saja je buat kecoh-kecoh sikit, semak-semak sikit kan, saja je kan. Sebab konten tak kuat sangat hari ni. Projek apa dia punya kerja tak banyak lagi yang siap. Jadi saja buat kecoh-kecoh sikit biar nampak macam. Okey. Cukup setakat ni video ni, soalan saya dah bagi tadi. Siapa berminat nak servis kita, nak kita buat wiring rumah tuan-tuan, boleh call nombor di bawah. Saya Muhammad Azizat Aziman, saya pakar elektrik Malaysia, saya pakar solar Malaysia terbaik. Assalamualaikum.